Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, saya Nurhayati binti Abdul Manaf dari Institut Biodiversiti Tropika dan Pembangunan Lestari Universiti Malaysia Terengganu bersama rakan penulis saya uh, yang merupakan supervisor saya iaitu Profesor Dr. Ramli Abdullah sebelum ini di UNISA dan sekarang ini berada di Pusat Penyelidikan Persidangan dan Penerbitan Akademi Seni Budaya dan Warisan ASWARA Okay, uh, tajuk pembentangan saya pada hari ini ialah cabaran penyertaan komuniti orang asli dalam program pembangunan sosial. Okay, kajian kes di perkampungan Sungai Pergam Kemaman Terengganu. Okey, kandungan pembentangan saya merangkumi abstrak, pengenalan, kajian literatur mengenai program pembangunan sosial, isu penyertaan komuniti orang asli dalam program pembangunan sosial, peranan agensi dalam program pembangunan sosial. Okey kita tengok kepada metodologi kajian, okay, dapatan kajian, kesimpulan, perhagaan dan juga rujukan. Okey sebagai pengenalannya, kita perlu memahami apa itu dasar sosial negara, definisi pembangunan sosial dan juga program pembangunan sosial PPS. Okey, dasar sosial negara. Apakah objektif dia? Kegojektif okay, utama dasar sosial negara ni adalah untuk menjamin setiap individu, keluarga dan komuniti tanpa mengira etnik, agama, budaya, gender dan fahaman politik serta wilayah supaya dapat menyertai dan memberi sumbangan kepada arus pembangunan negara serta menikmati kesejahteraan hidup secara berterusan. Okay, secara umumnya, pembangunan sosial merupakan suatu usaha untuk meningkatkan kesejahteraan komuniti, menjalankan proses integrasi penambahbaikan sosial dengan pertumbuhan ekonomi, serta memastikan semua anggota masyarakat mengambil bahagian dalam proses pembangunan. Okay, dalam erti kata lain, menurut Zainuddin dan Omar 2012, Pembangunan sosial merupakan kunci kepada membina kehidupan yang berkualiti. Okey, uh, dasar sosial negara tu merupakan dasar payung yang merangkumi falsafah dan pelbagai lagi dasar pembangunan sosial negara. Dan dasar ini memberi hala tuju kepada perancangan dan pelaksanaan program pembangunan sosial. Okey, uh, kita tengok apa itu program pembangunan sosial. Menurut LPPKN 2016 ataupun Laporan Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara, program pembangunan sosial bertujuan untuk meningkatkan kesejahteraan keluarga iaitu hubungan kekeluargaan, ekonomi keluarga, kesihatan keluarga, keselamatan keluarga, keluarga dan keterlibatan komuniti, peranan agama dan amalan kerohanian, perumahan dan persekitaran, dan teknologi komunikasi. Okay, menurut Jakwa 2015, okay, program pembangunan sosial adalah merangkumi bantuan pendidikan, uh, penyediaan infrastruktur dan kemudahan sosial, program pembangunan minda, program pembangunan keluarga dan masyarakat, serta kemudahan kesihatan. Kita lihat apa itu program pembangunan sosial. Program pembangunan sosial yang dijalankan oleh pihak Kementerian Pembangunan Luar Bandar yang dipanggil juga sebagai program pembangunan masyarakat setempat. Ini bermatlamat untuk membolehkan kumpulan sasaran di kawasan-kawasan terpencil menikmati kemudahan asas pembangunan melalui penyediaan kemudahan, perumahan, infrastruktur, utiliti dan juga amenity sosial. Okey, empat komponen yang bersepadu dalam program ini merangkumi bantuan pembinaan rumah-rumah peserta untuk keluarga miskin tegar dan kemudahan sosial, bantuan infrastruktur dan utiliti asas, bantuan mengikuti kursus-kursus perubahan sikap, motivasi dan program pembangunan insan kepada ketua isi rumah, suri rumah dan juga ahli isi rumah serta bantuan untuk menyertai projek-projek peningkatan pendapatan. Okey, seterusnya program pembangunan komuniti orang asli adalah melalui uh, pelan strategik kemajuan orang asli iaitu dua transformasi yang telah dirancang. Transformasi pertama adalah pada tahun 1957 sehingga 1994 dan juga transformasi kedua pada tahun 1994 sehinggalah 2020. Okey, pelan tersebut meliputi pradasa ekonomi baru, dasar ekonomi baru, dasar pembangunan nasional dan juga dasar wawasan negara. Okey, tiga klasifikasi program pembangunan ke atas komuniti orang asli ialah merangkumi program pembangunan ekonomi, program pembangunan sosial dan juga program pembangunan penempatan tersusun. Okey, uh, menurut Ramli Abdullah 2017 di antara program pembangunan sosial yang dilaksanakan kepada komuniti orang asli ialah yang pertama bantuan pendidikan Kedua, perumahan rakyat termiskin. Ketiga, program latihan. Keempat, program pembangunan minda. Kelima, program pembangunan keluarga. Dan keenam adalah kemudahan kesihatan. Okey, isu penyertaan orang asli dalam program pembangunan wujud sejak sekian lama. Pelbagai pihak melabelkan orang asli sebagai komuniti yang terlalu bergantung kepada bantuan kerajaan, mempunyai perasaan rendah diri, pemalu, kurang keyakinan diri, tidak menghayati budaya bekerja yang produktif dan berdaya tahan yang rendah dalam menghadapi cabaran dari persaingan luar. Okay. Menurut Kamarudin Dangah 2007, Omar 2008, Abdullah 2008 dan juga Jaguar 2011, keadaan ini dikaitkan dengan ciri-ciri peribadi yang merupakan Salah satu punca yang dikaitkan dengan kemunduran masyarakat orang asli. Okay. Uh, menurut Muhammad Salim dan Abu Samah 2011, walaupun terdapat pelbagai program yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan namun penyertaan komuniti orang asli dalam program pembangunan ini masih lagi di tahap yang kurang memuaskan. Okey, um, sikap dan cara hidup orang asli yang masih mengamalkan kehidupan dalam kawasan tersendiri juga menjadi faktor yang menyebabkan mereka kurang menyertai program pembangunan. Okey, menurut Selvaratnam 2018, walaupun banyak program pembangunan yang telah dilaksanakan bukan sahaja di bandar dan juga desa, malah melibatkan di perkampungan orang asli, Namun, sehingga kini orang asli masih lagi kurang menyesuaikan diri dengan perubahan yang berlaku. Mereka terus hidup tradisional dan masih lagi dibelenggu dengan kemiskinan ekonomi. Kurangnya ilmu pengetahuan dan juga ditambah dengan perasaan kekurangan dan juga rendah diri. Okay, uh, Muhammad Salim dan Abu Salman 2011 juga menyatakan bahawa penyertaan komuniti orang asli di Semenanjung Malaysia dalam program-program pembangunan ini masih lagi berada di tahap yang rendah dan terdapat banyak faktor yang menyebabkan mereka tidak bersedia untuk melibatkan diri dalam program-program pembangunan yang telah dijalankan. Okey, secara ringkasnya terdapat enam faktor utama yang menyebabkan komuniti orang asli tidak atau kurang menyertai program pembangunan sosial yang dilaksanakan iaitu yang pertama faktor sikap. Okey, uh, faktor sikap menurut Tijah et al. 2003, Ahmad dan Jelas 2009 dan juga Wahab 2013. Faktor sikap ni adalah merangkumi sikap mudah putus asa, tiada kemahiran belajar, suka ponteng, tiada keyakinan diri, tidak mampu membuat keputusan sendiri. Terlalu bergantung kepada orang lain, malas, mudah jemu, sensitif, pemalu dan juga hyperaktif. Yang kedua ialah faktor norma menurut Rodin dan CD 2013 dan juga 2017. Faktor norma, -norma merangkumi nilai, adat, kepercayaan dan juga pantang larang. Yang, tiga, yang ketiga ialah faktor keluarga. Menurut Watson saluran harapan dan juga Delman saluran harapan faktor keluarga ini merangkumi taraf pendidikan keluarga, tahap sosioekonomi, kediaman yang kurang stresa, tahap kesedaran ibu bapa, tahap kesedaran anak-anak, masalah kewangan dan juga faktor genetik. Yang keempat ialah faktor budaya kognitif. Menurut Ahmad dan jelas 2009, faktor budaya kognitif ini meliputi mentaliti masyarakat dan juga perbezaan bahasa. Yang kelima ialah faktor geografi. Faktor geografi menurut Mazuki et al 2014 ialah tempat tinggal yang jauh dari bandar dan juga kemudahan infrastruktur. Dan yang keenam ialah faktor pemakanan. Menurut Ahmad dan Jelas 29, Dakwa dan Zarilah 2008, pemakanan ini ialah pengambilan makanan yang tidak berkhasiat dan tidak sihat untuk kecerdasan akal. Okey, setelah memahami apa itu program pemakanan sosial dan juga Bagaimana isu penyertaan komuniti orang asli dalam program pembangunan sosial? Kita lihat kepada apakah peranan agensi dalam program pembangunan sosial ini. Okey, untuk uh, program pembangunan sosial kepada komuniti orang asli ini, agensi utama yang melaksanakan program pembangunan kepada orang asli ialah Kementerian Wanita dan Keluarga Malaysia yang dulu dikenali sebagai Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan pihak yang berkuasa yang diamanahkan untuk menjalankan aktiviti pembangunan orang asli ini ialah Jabatan Kemajuan Orang Asli Malaysia iaitu JAKWA. Okey, terdapat enam teras utama dalam pelan strategi kemajuan orang asli iaitu pembangunan modal insan, menggerakkan kegiatan ekonomi dan industri berdaya maju, berdaya saing dan berdaya tahan, peluasan akses prasarana, meningkatkan tahap kualiti hidup masyarakat orang asli, menyelidik, mengumpul, memulihara dan mengetengahkan pengetahuan dan memantapkan sistem perkhidmatan dan takbir urus yang baik. Kajian ini dijalankan dengan menggunakan kaedah penyelidikan kualitatif bagi mendapatkan gambaran umum kajian, kajian ini menggunakan pendekatan kajian kes. Pengumpulan data kajian ini meliputi data prima dan data sekunder. data prima meliputi teknik pemerhatian dan juga teknik temu bual. Kita membual pihak agensi yang terlibat dan juga komuniti. Di data sekunder melalui analisis dokumen iaitu melalui analisis dokumen buku, artikel atau jurnal dan juga laporan. Melalui dapatan kajian, terdapat dua faktor utama dalam cabaran penyertaan komuniti orang asli dalam program pembangunan sosial ini iaitu faktor budaya dan persekitaran dan juga faktor takbir urus. kita dapat enam faktor dalam faktor budaya dan persekitaran iaitu faktor sikap, faktor keluarga, faktor budaya kognitif, faktor norma, faktor pemakanan dan juga faktor-faktor lain. Okey, yang pertama ialah faktor budaya dan persekitaran. Okey, kita dapat enam faktor dalam faktor budaya dan persekitaran iaitu faktor sikap, faktor keluarga, budaya kognitif, pemakanan dan faktor-faktor lain. Okey, faktor sikap ni merangkumi faktor rasa malas, pemalu, mudah jemu, tidak minat, mengharapkan imbuhan dan juga mempunyai sikap yang selesa. Okey, yang kedua ialah faktor keluarga ni iaitu menerusi peranan ibu bapa dan juga keluarga. Budaya kognitif ialah mentaliti masyarakat setempat faktor norma, adat dan kepercayaan mereka. Yang kelima ialah faktor pemakanan iaitu pemakanan dan juga masalah kesihatan mereka. Dan yang terakhir ialah faktor-faktor lain seperti masalah sosial dan juga kemudahan teknologi. Okey, dapatan kajian yang kedua iaitu faktor takbir urus. Terdapat empat dalam faktor takbir urus ini iaitu faktor masa, kita okay, lalu banyak program yang telah dijalankan di kawasan itu, masalah pengangkutan dan juga peralatan yang tidak mencukupi. Okey, kesimpulannya, secara keseluruhan, cabaran penyertaan komuniti orang asli dalam program pembangunan sosial ini terbahagi kepada dua iaitu faktor budaya dan persekitaran serta faktor takbir urus oleh itu dengan memahami kesemua cabaran penyertaan komuniti orang asli ini diharapkan pihak agensi yang terlibat dapat merangka dengan jelas dan dapat melaksanakan program pembangunan ini yang boleh memberi impak yang positif kepada komuniti orang asli. Secara umumnya hasil kajian ini dapat memberi manfaat kepada pengurusan pihak agensi dalam pelaksanaan program-program pembangunan sosial yang dapat meningkatkan status kesejahteraan hidup komuniti orang asli. Okay, terima kasih diucapkan kepada pihak Institut Badesi Tropika dan Pembangunan Lestari Badesi Tropika dan juga Pusat Pembangunan Bakat dan Inovasi Universiti Malaysia Tengganu dalam memberikan sokongan kewangan bagi pembentangan ini. Terima kasih yang tidak terhingga juga diucapkan kepada pihak agensi iaitu JAKWA yang memberi kebenaran kepada penyelidik untuk menjalankan kajian di perkampungan orang asli Sungai Pergam Kemaman ini dan juga diucapkan terima kasih kepada semua agensi yang terlibat iaitu JAKWA, JAKIM, pihak sekolah Kebangsaan Sungai Pergam dan Klinik Desa Naram 1 serta semua penduduk Komuniti yang terlibat di Pergabungan Sungai Pergam kerana memberikan kerjasama sepenuhnya kepada penyelidik dalam menjalankan kajian ini. Okay, ini adalah sebahagian rujukan untuk kajian ini. Semoga kajian ini dapat memberi manfaat kepada semua. Okay, sekian dulu daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.